Anugerah pengiktirafan khas sempena Hari Wanita Antarabangsa 2021 Sarawak disifatkan sebagai penghargaan amat bermakna terhadap sumbangan wanita dalam pelbagai bidang. Malahan, ia menggambarkan keprihatinan kerajaan negeri kepada kaum wanita di negeri ini yang turut menyumbang dari pelbagai aspek sama ada sukan, pendidikan atau dalam bidang pembikinan video serta mengharumkan nama negara. Sempena Hari Wanita Antarabangsa yang dirasmikan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg hari ini, 7 penerima menerima anugerah masing-masing. Antaranya Profesor Madya Dr. Ida Fatimawati Adi Badio Zaman yang merupakan Ketua Rekaan dan Seni Fakulti Perniagaan Rekaan dan Seni University Swinburne Sarawak. Beliau ketika ditemui pada majlis ini mengucapkan terima kasih atas penghargaan diberikan dan berharap ia akan menjadi inspirasi kepada wanita lain terutama dalam memperkasakan pendidikan. Terima kasih, sesungguhnya ini satu penghargaan yang sangat besar. Ini saya sangat terharu kerana berada di samping wanita-wanita yang hebat. If you look at the motto this year, the theme this year is choose to challenge. So for me personally, choosing to challenge is challenging stereotype yang sedia ada untuk wanita. So pemerkasaan wanita itu sangat penting daripada segi ekonomi. So financial independence comes from empowerment, comes from education. So for me personally, that is my mission as an academic, untuk terus memberikan platform untuk access dan equities for all levels of masyarakat supaya dapat mengurangkan digital literacy gap yang telah disebut oleh Chief Minister tadi. Yeah. Okay, sejujurnya perjalanan itu sangat panjang, masih jauh. There is still a lot more yang perlu kita atasi untuk mencapai kesamaan yang disebut tadi. Jika kita lihat pada UN United Nations reports, gender equality can only be achieved especially daripada leadership dalam 130 tahun. So that is a long long way to go. So sekiranya kita tidak bermula sekarang, cabaran itu akan kekal. So we need to start somewhere and it has to start from education. Sementara itu, seorang lagi penerima, Abigail Ki Zingning, iaitu atlet Gusti Lengan, berkata anugerah berkenaan merupakan pengiktirafan oleh kerajaan negeri yang amat bermakna buatnya. Abigail berkata beliau tidak menyangka dapat menerima anugerah berkenaan dan amat berbangga kerana mampu menyumbang kepada negeri. This is an absolute honor actually. Bila saya duduk sana, saya tengok the other girls, the other ladies, I was very impressed and I don't know why I'm here. And then when I know that I actually going to get anugerah, I feel so very overwhelmed. Yeah, very overwhelmed and happy and proud. That's what is my feeling. I have a competition in France and USA, and I really want to get that number one. Bagi Joanne Lai Ying Jing pula, apa yang diterimanya itu tidak disangka dan beliau amat berterima kasih kepada kerajaan kerana menghargai sumbangannya. Beliau yang merupakan graduan reka bentuk multimedia daripada Universiti Teknologi Swinburne Sarawak berkata, beliau juga tidak menyangka video yang dihasilkannya mendapat pengiktirafan antarabangsa juga mengharumkan nama negeri ini. I feel so proud lah, honestly. I didn't even thought of it and I can make this music video into the national, international level. And then for media film in Sarawak, maybe it's not there yet, but I believe in future it will get better. Mungkin apa pandangan kamu mengenai wanita di Sarawak supaya lebih ramai lagi yang mencuba bidang apa yang kamu lakukan sekarang? For me, I think you have to trust yourself lah. Bukan lelaki saja yang dapat buat bola film. Perempuan maybe banyak cerita juga boleh share.
Penerima anugerah lain ialah Alina Murang, Francisca Luhong James, Magris Sawit, Nabiatul Dania Zulfika dan Profesor Sharifah Rafidah Wan Alwi. Kaum wanita dipelawa agar bersama-sama menyumbang tenaga dan idea dalam usaha kerajaan membangunkan ekonomi digital sekaligus mencapai negeri maju menjelang tahun 2030. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg pada sambutan Hari Wanita Antarabangsa tahun 2021 peringkat Sarawak di Kuching hari ini berkata, dalam usaha transformasi negeri, pendigitalan tidak terikat dengan satu jantina sahaja. Untuk semua manusia, tidak terkongkong dengan gender. Sebab itu dalam kita mentransformasikan ekonomi kita ke arah 2030 yang berteraskan kepada digital ekonomi, ia akan memberi peluang saksama di antara mereka yang mencuburi di dalam kaedah-kaedah pendekatan yang baru dalam kita hendak membangunkan negeri kita. Dalam hal ini saya percaya bahawa wanita Sarawak dapat memainkan peranannya. Pada sambutan bertemakan Wanita Bangkit Mendepani Cabaran, beliau percaya wanita di Sarawak mampu melaksanakan peranan berkenaan dan mempunyai masa depan yang cerah. Bagaimanapun, ujarnya, mereka juga harus mahir atau mempunyai pengetahuan dalam bidang teknologi terkini agar mampu bersaing dengan lelaki. Kerajaan negeri jelasnya sentiasa memberi pengiktirafan kepada golongan wanita dengan pelbagai cara. Trailer pertama filem Hollywood Edge of the World yang menampilkan watak Sir James Brooke dan berkisar mengenai Sarawak pada tahun 1840-an kini mula ditayangkan pihak produksi. Filem ini mengisahkan Brooke yang berlayar ke Sarawak. Dia kemudian jatuh cinta dengan keindahan alam semula jadi yang ada di Sarawak. Di Sarawak, dia seolah-olah berada di tempatnya sendiri. Justru, dia sanggup bekerjasama dengan Sultan dan memerangi Lanun untuk mendapatkan takhta sebagai Raja Putih Sarawak. Filem ini merupakan kisah benar Sir James Brooke yang menjadi inspirasi pembuatan filem The Man Who Would Be King and Apocalypse Now. Antara pelakon Hollywood handalan yang menjayakan filem ini ialah Josie Ho, Jonathan Rhys Meyers dan Dominic Monaghan yang sebelum ini membintangi Lord of the Rings. Pelakon Malaysia pula terdiri daripada Bron Palare, Sazi Sam dan Wan Hanafisu. Your vessel has many cannons, Lord Brooke. We all like to see these cannons. There's more going on here than meets the eye. You can't run from this, James. To have peace, we must make war. This is war! You could be a king. I was given a sword to rule a kingdom larger than England. But I've had enough of killing. I've been living in a fantasy of my own making. To rule the jungle, I must love the jungle. All of it. The beauty.